Dipersilakan Prof. Madya Dr. Muhammad Fuad Macali penyelidik kepada Jerat Sagaya Raj, Prof. Dr. Hani Nasir penyelidik kepada Yazan S.P. Al-Jinawi, Prof. Dr. Salina Abdul Samad penyelidik kepada Mazlina Mahmud, Prof. Dr. Zubaid Akbar Muhtar Ahmad penyelidik kepada Radiatul Martiah binti Hasan dan Prof. Dr. Saimah Rahman penyelidik kepada Jafar Yunis Dr. Al-Kasasbe. Dipersilakan. Terima kasih.